Sakit dada merupakan salah satu masalah kesihatan yang sering berlaku dalam kalangan masyarakat pada masa kini. Walaupun ada yang menganggapnya sebagai kesakitan biasa, sebenarnya sakit dada boleh menjadi tanda awal kepada penyakit berbahaya seperti serangan jantung. Dalam kalangan masyarakat, aduan sakit dada semakin kerap dilaporkan disebabkan faktor gaya hidup moden, tekanan di tempat kerja serta tabiat pemakanan yang tidak seimbang. Sakit dada boleh memberi kesan buruk jika tidak dirawat dengan segera. Kesakitan yang dibiar berlarutan bukan sahaja menjejaskan aktiviti harian malah boleh membawa komplikasi yang lebih serius. Oleh itu, sakit dada merupakan isu kesihatan yang tidak boleh dipandang ringan. Setiap individu perlu peka terhadap perubahan yang berlaku pada tubuh sendiri dan tidak teragak-agak untuk mendapatkan rawatan jika mengalami gejala mencurigakan adalah sekali tu tapi rasa macam sesak so akak tak ada lagi jumpa doktor dia baik je macam tu dia mula rasa sakit sangatlah pedih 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 betul nafas susah tarik nafas padat sama lah, situ, macam kekenyangan tu nak nak napa pun susah macam tu lah jadi doktor cakap ah, kena buat intro dah kan buat cek semua everything semua, dia kena Baik, inilah kita nak bincangkan hari ini kerana lazimnya dalam kehidupan kita apabila kita berceritakan tentang sakit dada ini memang ada perkaitannya dengan permasalahan di dalam atau isu kesihatan dalam diri kita sebenarnya. Tetapi apa yang jadi persoalan yang lebih kritikal, penyakit apakah itu? Sama ada sekadar sakit dada biasa, sakit jantung ataupun ada simptom-simptom lain yang lebih serius sebenarnya. Fiza. Hmm, kadang-kadang ni Fahrin, kita ni kita mengikut peredaran zaman. Hmm. Kita rasa sakit dada kita tengok simptom tu kita bukan pergi rujuk kepada doktor. Kadang-kadang ya. kita pergi merujuk kepada a uh, ke Google. Ah, kita, sakit dada tu kenapa ah, kan? Kenapa? Ah. Kita kita merujuk pada media sosial. Betul. Kita tidak pun sebenarnya merujuk kepada mereka yang lebih pakar. Jadi hari ini, hmm. kami nak kongsikan topik ini bersama dengan anda untuk kita lihat sendiri apakah antara simptom-simptom yang ada kaitannya sakit dada ini sama ada dengan penyakit gastrik, sakit jantung, depresi ataupun mungkin anxiety. Ah, Simptom kita awal ini. Ini hmm. kita nak bersama dengan seorang pakar kita di studio bersama dengan kita ketika ini. Ya, kita bersama dengan Dr. Nur Amirah binti Shibraw Malisi. Masyarakat Perubatan dan Pakar Perubatan Keluarga, Jabatan Perubatan Penjagaan Prima, Fakulti Perubatan dan Hospital Al-Sultan Abdullah UITM. Ya. Terima kasih, Doktor. UITM kasih. di hatiku. Ya, ah. ya. Okey, doktor, kalau kita bercakap tentang sakit dada ni, kebiasaannya dia kalau kita tengok perkara-perkara yang uh, menggembirakan, terperanjat yeah. dan sebagainya kita akan cakap sakit dada aku. Okey. <laughs> Tapi kalau kita cakap tentang sakit dada ini dia mungkin uh, besar. Uh, adakah sakit dada itu boleh dikaitkan dengan sakit jantung ke hmm. ataupun sebenarnya sakit dada tu kadang-kadang ia juga mungkin uh, adalah punca daripada masalah sakit perut, gastrik hmm. ataupun masalah anxiety. Mungkin sebagai pembukaan doktor boleh kongsikan tentang perkara ini. Okey. So pertama sekali bila kita sakit dada, hmm. Biasanya orang akan kaitkan dengan serangan jantung, mm. betul tak? Sebab benda tu adalah benda yang paling menakutkan. Betul. Okay. Mm. Tapi ada juga beberapa sebab lain. Mm. Contohnya yang paling kita selalu dengar, gastrit pun boleh menyebabkan sakit dada, okay. anxiety atau panic attack pun boleh juga menyebabkan sakit dada. Mm. Tapi antara ketiga-tiga ni. Serangan jantung adalah yang paling utama yang kita kena kenal pasti sebab kalau kita lambat pergi hospital mm -hmm. uh, otot jantung boleh uh, boleh uh, apa tu damage mm -hmm. dan dia boleh menyebabkan kita dapat heart failure oh, okay. uh, dan juga mm -hmm. boleh ada risiko kematian. Yeah. Mm -hmm. Jadi sangat penting untuk kita kenal sama ada dia jantung atau tak. Okay. Tapi yang menyebabkan dia tu sukar sikit mm -hmm. sebab penyakit jantung ni sakit dada ni kadang-kadang simptom dia berlapis. Ada uh. overlap. Bila overlap kita jadi macam Confused sikit So kat sini uh, Mungkin pada uh, Sharing hari ini Kita yeah. boleh cerita Lebih sikit Pasal uh, sakit dada Sebab jantung gastric ataupun sebab panik. Ah, ah okey. Jadi sebenarnya asa, <laughs> jadi sebenarnya terus dah ada soalan dah saja. okey. <laughs> kita kita dapat tiga yang utamalah boleh <laughs> dah ini tetapi apa yang kita perlukan sekarang ialah uh, apakah simptom ataupun tanda-tanda untuk membezakan ketiga-tiga ini kalau ada ah, yang okay. jelas. Okey. Okey. So kita mulakan dengan uh, sakit serangan jantung dulu. Mm. Okey, serangan jantung ni biasanya sakit tu berada di tengah-tengah dada. Tengah-tengah sini. Ya, mm. di tengah-tengah dan di atas sakit yang tu yang keras ni, betul ni? Yes, betul. Mm -mm. okay. Okay. Ha uh -huh. dan sakit ni Uh, dia rasa seperti macam ada orang hempap uh -uh. rasa berat uh -uh. dan rasa ketat okey uh -uh. dan uh, biasanya sakit ni dia bukan sekejap uh -uh. dia dalam lebih kurang 15 ke 20 minit uh -huh. dan sakit ni boleh menjalar ke bahagian kiri tangan okay. lepas tu ke bahu kiri uh -huh. dan juga kepada uh, jaw kita rahang, rahang. Oh, ya kepada okay. rahang dan kadang-kadang uh, okay. ada juga pesakit yang bila dia dah teruk uh -huh. dia boleh rasa macam I seram lah rasa seram sejuk rasa berpeluh-peluh uh -huh. jantung berdebar-debar susah nafas ada juga yang rasa nak pitam rasa nak muntah loya okey ah. maksudnya Dr. kalau di tengah-tengah dada tu di bahagian atas Ah di, ya, di, di bahagian, bahagian atas. sini Farin. tapi dia lebih kepada kiri sikit Oh. Dia bukan kanan. Sebab selalu kiri. kalau kita tengok dekat drama-drama ke filem sakit jantung dia macam ni. Ah, ya. Yeah, yeah. oh, Jadi dia lebih ke kiri sikitlah. Ya, yeah, si betul. Sikit. Jadi kalau bila, macam tu kita fikir oh ni bukan kalau kat tengah eh bukan ni sebab selalu kat TV dia tunjuk sebelah kiri. Ah. Tapi sebenarnya di tengah-tengah. Di tengah-tengah dan dia boleh menjala ke kiri. Okey. Ah, okay. That's why uh, dia letak tangan. Ini bermakna ke kiri. kan secara spesifiknya itu jantung eh sakit uh -huh. dada jantung. Itu jantung. Ah. Uh -huh. ada lagi satu additional kalau uh -huh. jantung ni biasanya mereka yang ada faktor risiko. Biasanya macam contoh lelaki sebab mereka tak ada hormon estrogen dan progesteron. Hormon sebenarnya uh, dia membantu kita untuk mengelakkan kita oh, kena sakit jantung. Lah. so lelaki oh. lepas tu umur lebih daripada 50 tahun okay. and then kalau you merokok pun uh -huh. risiko sakit jantung tinggi uh -huh. dan juga penyakit lain seperti kencing manis darah tinggi dan high cholesterol Oh, Okey. So dia ada juga faktor risiko di situ. Okey, itu lelaki. Okay, kita lelaki. kita fokus pada jantung dulu lah, eh. Ah, ya. eh. Ah. Tapi bagaimana pula dengan perempuan? Adakah sebenarnya a ya. uh, uh, simptom antara lelaki dan perempuan itu sama ataupun ada sedikit perbezaannya doktor? Hmm. Ha, betul. Memang mm -hmm. uh, perempuan simptom dia sedikit berbeza sebab mm -hmm. lelaki kalau simptom dia dia typical, maksudnya mm -hmm. yang saya describe tadilah. Okay. Tapi perempuan ni dia mungkin rasa tak selesa mm -hmm. and then uh, dia bukan saja dia tak ada apa-apalah tapi dia ada faktor risiko lain. Dia okay. mungkin ada kencing manis yang tak terkawal, darah tinggi yang tak terkawal. And then uh, bila kita buat ECG, ujian lanjut kita akan hmm. nampaklah pattern-pattern yang menunjukkan serangan jantung telah terjadi. Okay. Dan kita juga akan ambil darah juga, kita akan cek ada tak serangan jantung telah terjadi atau tak. Di situ kita dapat bagi baru dapat jawapan. Ah, uh, baru dapat tapi, jawapan. Tapi uh, masih lagi sama kalau wanita tu rasa tengah dan lebih kepada ke kiri tu dia lebih masih lebih kurang sama lagi lah. Ah, uh, so sebab perempuan ni dia variety, dia uh, mungkin ada rasa tak selesa dan mungkin juga ada rasa yang tipikal tu ke kiri. Mm -hmm. So perempuan ni a bit unik. Jadi dia tak boleh ambil risikolah kalau wanita ni maknanya kalau ada rasa tu harus pergi buat pemeriksaan baru yes. dapat jawapan sebenar. Yes. Ah, ini kisah uh, rakan kami yang mm -hmm. uh, yang ada kaitannya dengan program wanita hari ini juga. Um, actually beliau ni selalu rasa sakit dada. Okay. Uh, tapi um, ke, uh, beliau merasakan bahawa sakit dada tu disebabkan oleh lambat makan, Just angin straight. dan sebagainya. Mm -hmm. Jadi uh, ...setelah beberapa kali uh, terkena serangan sebenarnya mungkin uh, hmm. boleh merasakan itu adalah sebenarnya gastrik okay. tapi rupa-rupanya hmm. bila kali yang terakhir uh, sebenarnya memang dah tak boleh nak buat apa serangan jantung dihantar ke hospital memang dah ada beberapa saluran tersumbat okey okay. daripada sini doktor ini yang kita nak nak tanyakan kepada doktor kadang-kadang hmm. kita sebagai manusia biasa ni kami inilah hmm. orang yang tak hmm. profesional ni kita selalu ingat macam tak ada apa tu gastrik tu angin angin kita nah, kita angin uh, minum air gas ber Selesai. Minum air panas, minum air panas. Ya, ya, ya. Berb selesai. Ya. Tapi kadang-kadang kita selalu ambil mudah tentang perkara ni. Bagaimana sebenarnya kita nak didik diri kita dan juga penonton kita ini bahawa uh, sakit dada ni kita tak boleh nak ambil mudah. Uh, hmm. Apa tindakan awal yang kita boleh lakukan kalau kita rasa sakit dada, hmm. ketat, kemudian rasa kebas dan sebagainya? Apa antara tindakan paling awal? untuk uh, kategori yang pertama ni jantung ni itu ha. melakukan ha, jantung eh uh -uh. okey kalau uh, tadi bila describe pasal uh, gastrik tu gastrik, uh -uh. sakit gastrik ni dia lain sikit uh -huh. dia bukan rasa berat rasa kena tekan dia rasa lebih kepada rasa macam burning uh -huh. rasa macam terbakar dia dan dia sakit dia tu lebih daripada dekat ulu hati hmm. dan dia naik ke atas. Macam cucuk-cucuk sikit. Okay. Itu. Ha dia ha, bening. Kita dah masuk gastrik sikit. Ha, ha. Maknanya kalau gastrik ni dia mula dari bawah sikit kot. Ha, ha. Ulu hati. Ha, ha. Ulu hati. Ha. Sini ha. lah kan, sini ya, lah kan. Betul. Okay. Ha. Dan sakit dia tu rasa macam terbakar. Hmm. Rasa macam bening. Hmm. Ha, dan uh, dia boleh juga dapat uh, apa tu belching lah kita panggil uh, sedawa macam uh, uh oh. lepas tu dia rasa release kan. Okay. Ha, so, maknanya kalau ada yang itu It, it itu adalah gastrik. Oh. Itu adalah gastrik okay. dan biasanya sakit gastrik ni dia ada kaitan dengan pola pemakanan yang tak menentu. Contohnya bila asyik skip makan, mm -hmm. selalu berlapar, selalu makan benda yang uh, terlalu pedas, yeah. banyak minum kopi, kafein yang tinggi, mm -hmm. kopi mm -hmm. dengan teh yang tinggi, uh, so memang boleh dapat gastrik juga. Makan jeruk, -jeruk ha -ha. lah, apa orang perempuan kan. Ha -ha. Mm -hmm. Ada yeah. je. Yeah. <laughs> oh, eh, Okey tapi doktor, kalau kita ha. cakap tentang tiba-tiba kita rasa kita ada um, Sakit dada. sakit dada tu. Hmm. Tapi kita tak tahu sama ada kita ni contohnya lah doktor kadang-kadang terutama sekali bagi hmm. mereka yang mungkin tak merokok, mengamalkan gaya hidup sihat hari-hari hmm. pergi senaman dan sebagainya tak akan mungkin lah eh. Kadang -kadang hmm. dia, rasa, dia, dia confident lah dia saya. confident ya, lah. Angin ni angin ha -ha. kita ha -ha. selalu ha -ha. salahkan angin. Ha -ha. Okay. So bila bila kita jadi macam tu, first kali jangan panik. Okay. So bila kita panik, nanti kita dapat panic attack which is akan worsen Mener lagi okay. kan. Okay. Uh -huh. Akan uh -huh. menerukkan lagi sakit dada tu. So pertama sekali kena bertenang. Lepas tu tarik nafas dulu tarik uh -huh. nafas okey selama 4 saat uh -huh. okay. Saya nampak dan okey dah selalu buat ni Kita buat hai buat ada tak sekarang eh ya tarik nafas 4 saat okey kemudian tahan selama 2 saat dan lepaskan okey so apa aktiviti ni buat adalah dia akan mengurangkan uh, denyut jantung kita dia akan rendahkan, rendahkan heart rate kita heart rate lah. uh, dan uh -huh. dia akan buat kita rasa lebih bertenang sebab dia akan induce kita punya vagal nerve So vagal nerve ni dia membuatkan kita rasa lebih tenang. Mm. So kalau lepas dah buat aktiviti okay. breathing tu masih lagi sakit mm -hmm. then apa yang you kena buat adalah you kena berhenti, mm -hmm. okay? Dan call 999 lah untuk dapatkan bantuan seterusnya. Okay. Ha. Boleh tak? Lah, boleh tak kalau macam dia masih boleh bimbingan terus pergi klinik? Boleh Bahaya. tak? Boleh. Bahaya sebab ha. kita apa tak ada orang tahu itu ha. ha. betul. So uh, kalau buat macam tu bahaya sebab kita tak tahu mungkin dapat yang full blown attack ha ah, ah, nanti di, takut di, kita ah, pingsan tiba-tiba dan tak ada siapa boleh selamatkan kita. Jadi kita tak bolehlah sentiasa nak beranggapan kalau sakit dada tu angin. Ah, angin. Tak boleh tak, tak boleh eh. Ya. Ah. Kita kena tukarlah bukan angin. eh. Ya. Ah. Ah. Tapi kalau sikit sikit kita pun. sebut pasal angin pun kita masih kena dapatkan nasihat doktor mm -hmm. because kalau sakit gastrik yang berpanjangan mm -hmm. dia, dia boleh pula, eh. ah, dia boleh ah. eh dia boleh menyebabkan pendarahan dalam perut mm -hmm. ah, dalam jangka masa panjang boleh menyebabkan kanser juga. so kita boleh buat main walaupun dia tak sebahaya jantung uh -uh. tapi kita masih kena dapatkan nasihat doktor. Okey, uh. kita berbalik hmm. pula kepada gastrik tadi kita baru okay. sentuh sikit kan mm. doktor mm. kan. Okey. Mm. Kalau masalah gastrik yang teruk tadi seperti masalah um gut uh, dan sebagainya ini, adakah serangan-serangan atau pesakit selain daripada masalah ulu hati tu? Ada tak simptom-simptom lain yang mungkin ada kaitannya dengan masalah tersebut? Uh, biasanya dia akan rasa macam uh, macam saya cerita tadi dia belching dia mm -hmm. mungkin akan rasa uh, sedawa rasa macam tersekat mm -hmm. dan kadang-kadang sakit ni bila dia makan uh, tak makan lama berlapar lama dia akan lebih teruk mm -hmm. dan juga uh, ada setengah orang dia boleh dapat asid daripada perut tu dia naik sampai ke mulut dia dan boleh rasa ah ya. uh, reflux dia mm -hmm. boleh rasa macam masam-masam oh. dan dia boleh dapat batuk juga oh uh. Okey okey yes. tapi kalau katalah um, seseorang itu mengalami simptom tersebut adakah latihan yang sama boleh dilakukan dengan kaedah yang pertama tadi doktor Uh, untuk yang gastrik dengan ha, GERD ni ha, ha yang ni uh, dia tak berkesanlah dengan latihan pernafasan tadi okay. latihan pernafasan tadi uh, kita fokus untuk orang yang ada panic lah, mm. panic attack mm ha -hmm. uh, yang untuk masalah gastrik ni biasanya doktor akan buat ujian dulu kita kena pastikan bukan jantung dulu mm -hmm. Walau apa pun kena pastikan bukan jantung so kita kena buat ECG dan ujian darah dulu mm -hmm. setelah setelah kita tahu dia bukan jantung baru kita akan start ubatlah kita akan start ubat, lah. mm -hmm. kita akan start ubat uh, untuk mengawal asid dalam perut okay. Okay. okay Baik, okay Ini ada satu pertanyaan daripada Syasha, daripada penonton kita. Okay itulah yang saya alami. Sakit dada berlarutan dalam fikiran angin dan urat belikat. Bila sakit menyerang, sakit dada sampai ke belakang, pergi klinik tak terima. Terus pergi ke hospital, doktor buat pemeriksaan ECG, CT scan. Rupanya ada serangan jantung kecil. Nasib baik cepat dapatkan rawatan. Ah ha, ini menarik juga hmm. doktor ni pasal dia kata dia kata macam dia ingat angin patu ke urat berlikat dan sebagainya mungkin ni kiri lah kot dekat ni eh kalau kebia, ha. boleh tahu perempuan ke lelaki ha, Syasha Shasha, nama dia Shasha perempuan ni saya ha. rasa dia perempuan ha. Dia. ha. Kan, tadi kan tadi Fiza ha. diceritakan kalau ha. sakit dada perempuan ni dia boleh sama ataupun macam lain dia Bebeza. macam atypical oh. ha so kalau perempuan memang kena hati-hati dan kena dapatkan uh, rawatan betul lah maknanya bila macam ni doktor kita dah berulang kali kan bagi para wanita di luar sana ni kalau sakit-sakit dah ada ke rasa apa saya rasa lebih baik buat pemeriksaanlah hmm. ya, betul. Ha. tapi kalau katalah sakit dada tu dia sakit dada ha. tapi dia tak ada kebas di bahagian kiri tapi mungkin lebih kebas tu mungkin masa di bahagian lah, kanan dan sebagainya lah. adakah itu juga antara simptom uh, kepada punca-punca yang lain doktor Uh, sebab kita ada juga punca-punca lain hmm. untuk sakit dada. Contohnya kita boleh dapat muscle pain ataupun costochondritis. Wow, Costo ah ha, costochondritis ni <laughs> maksudnya kita ada keradangan di antara tulang dengan tulang rawan dekat kita punya ribs ni, tulang oh. selangka kita. So bila sakit tu dia bila bergerak dia akan jadi lebih sakit, bila kita tarik nafas dia akan lebih okay. lebih sakit. Ha. Hmm. Dan hmm. Itu saya oh. saya tahu dia punya rasa dia macam menarik lah, dia macam macam cram, hmm. macam kuling kan, betul tak kan, oh. eh? Okey, ah. and then kalau sakit tu dia bukan sekejap, ada yang sampai tiga bulan yeah, pun yeah, boleh. Yeah. Oh. Dia masih dia problem tu. Ya masih ah. rasa sakit tu. Ah. Okey, bagaimana pula tentang sakit dada yang ada kaitan dengan panic attack tadi doktor? Hmm. Okey, okay. panic attack dengan sakit jantung ni dia punya simptom memang lebih kurang sama. Ah. Dia punya ah. cara. Sebab sakit dia tu betul-betul di tengah uh -huh. dan uh, dia boleh rasa susah nafas jantung berde berdebar-debar lepas tu dia berpeluh-peluh mm -hmm. dan juga dia punya tangan dengan kaki mm -hmm. rasa kebas-kebas. Okey. Ha. Tetapi biasanya pesakit yang macam ni dia tak ada faktor risiko. Mm. Ha. dia muda, mm. ha. dia tak ada kencing manis, darah tinggi, dia tak ada keluarga yang ada sakit jantung mm. dan dia pun tak merokok. Mm. And then biasanya mereka dapat ni bila mereka tak dapat uh, apa tu mengatasi rasa risau gelisah. Mm -hmm. ha. bila dia tak dapat hadapi rasa tu, mm -hmm. dia jadi convert kepada sakit dada. Okey. Ha so dia mungkin jadi confused. So apa apa pun, kita Aa. masih tak tahu nak bezakan antara jantung Aa. dengan panik. Masih Betul. kena pergi ke hospital dan kena buat ujian ECG dengan ujian darah. Okey, yeah. uh, macam mana pula kalau mereka ni macam sikit-sikit je sakit dada kena panic attack, panic attacklah. Mm -hmm. Okey, macam mana mereka nak kenal pasti yang aku ni bermasalah ni sebenarnya ni. Mm -hmm. Aku kena pergi pergi ke doktor ni uh, sebenarnya so bila kita jumpa doktor, doktor akan ambil full history, uh, sejarah uh, oh. yang lengkap. Lepas tu doktor akan tanya, ada tak awak stres dekat tempat kerja, ada tak stres di rumah. So kadang-kadang stres ni memang boleh menyebabkan uh, sakit dada juga. Mm -hmm. So apa yang doktor buat uh, pertama sekali, doktor akan uh, buat sesi counseling. Ah ialah nama pasti. Uh, ah yeah, ya, uh. sesi kaunseling. Kadang-kadang mm. dengan cuba bercerita je kita punya masalah semua selesai rasa lega macam perumpamaan kita cerita dengan kawan perempuan kita ha, kita call lelaki Lepas tak bercerita Daripada pada sakit tak ada Wah. terus rasa ada. <laughs> ha, ha. so maksudnya terapi tu agak simple kan ah, tapi kadang-kadang bila kita tak ada pengetahuan tu kita tak buat. So keduanya kita ada second line. Bila uh, kita counseling tak jalan kita akan start ubatlah. Ubat ni ubat penenang tapi jangan risau ubat penenang ni bukanlah sepanjang so hayat. Once uh, pesakit tu dia dah boleh kontrol keadaan dia kita akan uh, taper down kita akan uh, kurangkan dos dia dan akhirnya kita akan Uh, Stoplah ubat tu. Dan seandainya so, kalau itu dah selesai, maknanya tidak adalah simptom lain seperti yang lebih serius sakit jantung dan ah, yeah. sebagainya. Tidak boleh kawal lah ah. kan? Ah, dah okay, kawal. Doktor, bagaimana pula dengan uh, uh, tindakan awal ataupun tsunami hmm. atau mungkin apa yang boleh dilakukan kalau kita rasa macam kita dah cuba ni uh, dan dia pergi hilang, okay ini mungkin panic attack. Hmm. Tapi kalau dia, dia masih lagi kekal, dia mungkin adalah penyakit yang lebih berbahaya. Hmm. Mungkin doktor boleh kongsikan. Apakah yang kita boleh lakukan sendiri ataupun orang di sekeliling kita boleh lakukan jika berhadapan dengan individu yang ada masalah seperti ini? Yeah eh uh, masalah yang mana tu macam panic attack dekat dada tu, oh, sakit tu. Mm -hmm. oh. so uh, kalau kita di sekeliling orang tu, and kita tahu orang tu ada panic attack so mm -hmm. kita kena pergi dekat kawan kita and then mm -hmm. kita cakap kat dia kita cuba suruh dia bertenang mm -hmm. okay? dan lepas kita suruh dia bertenang kita suruh dia buat aktiviti yang uh, tarik nafas tadi mm -hmm. okey dan bila masih tak bertenang juga nampak macam kita tak boleh kontrol kita kena call juga Uh, mm. talian 999 mm -hmm. untuk dapatkan bantuan kesihatan sebab kita masih tak tahu mungkin orang tu ada panic attack tapi dah jadi benda lain ke, mm -mm. kita pun mm. masih tak tahu kan uh, bagaimana pula kalau kita sendiri kan kita dalam keadaan mm. kita sorang-sorang, selain daripada mm. senaman tu tadi kan doktor, kalau kita tengah contoh ya doktor, kita tengah memasak kita bersama mm -mm. dengan anak ataupun sedang memandu kalau ada rasa sakit dada ataupun simptom-simptom sebegini, sebenarnya apakah tindakan yang terbaik harus kita lakukan? Saya tambah, bersukan. Kadang-kadang hmm. tengah main badminton, main basketball apa tiba-tiba sakit dada. Main bola. Betul, betul. Oh. Hmm. So bila misalkan kata tengah drive kan mm -hmm. bila kita sakit dada okey bila kita kena tengah drive tu kita kena bertenang mm -hmm. dan kita kena make sure kita bawa kenderaan kita ke tepi berhenti lah. berhenti dulu dan tutup dulu uh, pi, uh, apa tu enjin kereta kereta dan terus uh, kalau masih lagi rasa tu memang terus kena call lah 999 mm -hmm. uh -huh. Uh -huh. tapi kalau kita di rumah aktiviti memasak ataupun kita sedang berdua je dengan anak dan sebagainya bagaimana yang harus kita lakukan uh, kalau dengan anak Dan kita kena call uh, sesiapa Sebab kalau kita ada anak Kita kena jaga anak kita kan mm -mm. Ah, So kita kena call uh, Suami ataupun rakan terdekat mm -mm. Ataupun keluarga Untuk bantu kita Menghadapi keadaan itu Yang terawal itu. tadi tu Saya rasa penafasan tu lah ya. Penafasan Yang terawal Aha. Dan kalau tak selesai juga Itu yang kita kena kena Akur Kena cari bantuan ya, dan sebagainya. Okey uh, hmm. doktor Mungkin di hujung ni juga Saya nak tanya juga Beri nasihat kepada para penonton Dan masyarakat Sebab kan hmm. ini berlaku kalangan rakan-rakan hmm. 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 Bila sakit dada dia, Tak ada apalah Amin lah. Tak ada uh, apalah okey jadi ini kita dah bincangkan kita nak memberi mereka uh, penekanan bahawa kalau jangan dipandang mudah kerana anda harus uh... ...pergi membuat pemeriksaan. Kadang-kadang perkara ini biasanya berulang. Ya, ha, takkan lagi gastrik itu berulang... ...sampai seminggu tujuh, lapan kali. Kan? Hmm. Ya. Betul. Ha. So Saya nak uh, nasihatkan semua penonton... ...sekiranya ada sakit dada... ...dan uh, setelah melakukan aktiviti penafasan tadi... ...masih lagi sakit... ...dan hmm. anda perlu mendapatkan rawatan doktor. Sebab apa yang banyak orang buat adalah... ...Google hmm. ataupun guna ChatGPT. GPT. Apa-apa ya. hmm. nasihat yang dalam tu adalah... ...nasihat yang umum. Bukan hmm. nasihat yang khusus Tenang. untuk setiap pesakit. Hmm. Dan keduanya saya nak nyatakan di sini yang uh, faktor risiko untuk sakit jantung tu kita kena uh, saring. Mm. Kalau siapa-siapa ah. di rumah yang berumur lebih daripada 40 tahun, boleh pergi ke klinik kesihatan cek sama ada anda ada darah tinggi ke, mm -hmm. uh, kecil manis ke, uh, kolesterol ke, kena cek. Kalau tak, kita tak tahu. Bila kita tak tahu, kita ingat, oh ini cuma panik, ini cuma mm. gastrik. Mm. Uh, jadi, kena lakukan aktiviti saringan itu. Okay. tersingkatnya Doktor, uh -huh. kita selalu ingat sakit jantung ni hanya ada kaitannya dengan golongan lelaki ya, berusia lebih 50 tahun dan sebagainya. Hmm. So orang perempuan rasa macam ah, tak ada lah tu tak mungkin kita ada. Pesanan penting kepada penonton, kalau kita sakit dada kita janganlah berlapang dada tak tak mungkin golongan wanita kena sakit jantung tapi kita perlu berhati-hati dan mendapatkan rawatan yang baik ha -ha, ya. Yeah. Betul walaupun perempuan ni hmm. dia uh, dia apa tu risiko untuk kena sakit jantung tu kurang okay. tetapi kalau kita tak saring kita tak tahu. kadang-kadang okay. ha, ada orang dia sebab kolesterol tinggi ni dia senyap, dia oh. tidak memberi apa-apa tanda. Okay. Darah tinggi pun dia senyap, dia tidak memberi apa-apa tanda. Okay. So sebaiknya kalau ada sakit dada walaupun anda perempuan anda kena juga pergi ke uh, fasiliti kesihatan. Sebenarnya bermaknanya tahunan ya. tu buat pemeriksaan kesihatan berkala lah. Yeah, ya, lah, betul. Kulmar, betul lah. Sebab kulmar kita kulmar. tak tahu. Ha. Uh, and then uh, gaya hidup kita pun sekarang kan macam-macam ya. kan uh -huh. minum banyak benda yang manis, benda yang uh -huh. berlemak kan. Like, uh. So yeah. pergi jumpa doktor cakap doktor saya sakit dada nak buat ECG macam tu ke? Doktor akan ambil history dulu oh. dan kemudian memang doktor akan oh. buat ECG. Okey jangan tanya mudah jangan tanya cikiti tanya Dr. Tanya Nur Amirah <laughs> binti Sibromalaysia. Baik okay. sekali lagi Dr. Medha, okay. terima kasih bersama kita pada hari ini. saya okay, kasih. kita dah merangkumi semua dan kita harap memberi pencerahan dan juga penjelasan kepada para penonton yang sering tertanya-tanya tentang mm -hmm. sakit ada ni.